Pantai Batu Buruk Kuala Terengganu menjadi tumpuan lebih 2,000 pemilik motosikal berkuasa tinggi sempena Terengganu Bike Week. Program yang diadakan bagi mempromosikan Tahun Melawat Terengganu 2007 turut dimeriahkan dengan penyertaan dari Singapura dan Thailand. Paling menjadi tumpuan pengunjung, pameran motosikal berkuasa tinggi. Selain beberapa acara yang diatur termasuk sukan rakyat dan tradisional, kelainannya tahun ini program konvoi ke Kampung Batu Rakit untuk Majlis Jamuan Rakyat Gulai Kawah. Kita datang ke sini dengan harapan dapat berjumpa dengan komuniti bikers yang lain, khususnya bikers wanita yang lain. Sebab walaupun kadang-kadang banyak grup dekat KL, tak jumpa pun kat KL. Bila ada bike week-bike macam ni, kita ambil kesempatan orang kata adventure masing-masing. Banyaklah yang nak diceritakan, nak disembangkan. Disebabkan semangat yang tinggi dan masih lagi ada keinginan untuk menunggang motosikal berkuasa tinggi, saya masih terus menunggang walaupun telah beberapa kali kemalangan. Always belajar ambil tahu lagi banyak pasal keselamatan atas jalan raya, undang-undang macam mana nak ride berkumpulan, konvoi. So tu benda tu kena kita tahu, risiko tu memang ada. Pelepasan konvoi disempurnakan Timbalan Esko Pelancongan dan Kebudayaan Negeri Tengku Zaihan Cikgu Abdul Rahman.